Romi masih terus mencoba menghubungi Eza, tidak percaya wanita itu sanggup mengkhianatinya, tidak menyangka Eza ialah tali barut Dato' Syah, malangnya, panggilan dan message yang dihantar tidak pernah direspon. Romi dipukul pengutip hutang, mukanya bengkak sampai tidak dikenali. Bayangkan ketika Romi duduk depan masjid, Najmi tidak kenal bekas kekasih Dewi itu, Najmi juga berikan makanan dan sedikit uang untuk mendapatkan rawatan. Najmi ada mengajak Romi masuk ke dalam masjid untuk bersihkan diri dan cuci luka, tetapi Romi memilih beredar dari situ. Romi tidak lupa mengucapkan terima kasih selepas menerima 2 keping not 50 dari Najmi. Semasa dalam perjalanan ke farmasi, Abdul menyapa Romi, dia menawarkan diri menghantar Romi ke farmasi. Mulanya Romi menolak tetapi Abdul memaksa. Abdul menghantar Romi, tetapi dengan muka yang terlampau bengkak, Abdul tidak mungkin mengenali lelaki yang dibantunya itu. Eza terganggu dengan panggilan dan message dari Romi. Romi mengajak Eza jumpa untuk kali terakhir di sebuah kafe, dan Eza memutuskan berjumpa dengan Romi untuk selesaikan semua perkara. Depan Eza, Romi meluahkan semua isi hatinya yang sudah lama dipendam. Romi mengaku terlalu mencintai Eza, dia tidak menyangka wanita itu sanggup mengkhianatinya, dia sudah ceraikan istrinya demi Eza, tetapi pengorbanan yang dilakukan tidak pernah dihargai. Eza menjelaskan dia tidak pernah berjanji apa-apa dengan Romi. Eza juga bekerja untuk Dato' Syah, karena lelaki itulah yang membayar gajinya. Eza meyakinkan Romi boleh berubah, dia meletakkan uang di atas meja sebagai uang belanja sebelum beredar meninggalkan Romi di kafe itu. Selepas dibebaskan dari penjara, Najmi aktif beri ceramah agama di media sosial, dia kongsikan ilmu keibubapaan, dia mengaku pernah melakukan kesilapan mendidik anak, dan pernah mendidik anak dengan ketegasan melebih-lebih sampai hilang anak dan istri. Allah memberinya peluang untuk menebus kesilapan dan sanggup korbankan nyawa untuk anaknya. Abdul menonton siaran langsung Najmi, dia begitu mengagumi Najmi. Abdul pernah mengalami situasi yang Najmi alami. Abdul terkejut ketika Dato' Syah memaklumkan, Najmi ialah ayah kandung Kisya dan bekas suami Dewi. Dato' Syah dan Abdul beredar menuju ke lokasi pertemuan dengan klien, dan mereka tidak sadar Romi sedang mengintip pergerakan mereka dari jauh. Dato' Syah dan istri serta cucunya baru balik dari masjid, kepulangan mereka disambut Dewi. Mereka berbual ringkas pasal Kisya dan Najmi. Riak wajah Dewi berubah ketika Dato' Syah sebut nama Najmi. Rupanya Dewi sudah lama tahu bekas suaminya sudah dibebaskan dari penjara. Di kampung, Najwa duduk menangis sambil membaca surat yang suaminya utuskan dari penjara. Zaki mengaku sudah bertaubat, dia tidak mau menghabiskan sisa hidupnya dalam penjara. Zaki berharap ihsan istrinya untuk keluarkan dia dari penjara. Zaki menegaskan, dia tidak akan mengulangi perbuatan terkutuk. Dalam surat itu juga, Zaki memohon ampun maaf kepada Najwa, Dewi dan Najmi. Zaki mengakhiri suratnya dengan berpesan agar istrinya menjaga diri dan menjaga anak mereka dengan baik. Najmi bersedia balik rumah, dia dikejutkan dengan kehadiran Eza yang muncul depannya. Eza mengaku sudah lama ingin mencari Najmi, dan Najmi minta maaf, sepatutnya dia yang mencari Eza. Najmi sekali lagi minta maaf, dia sudah gagal melindungi Eza, dia juga tidak pernah menyangka ayahnya sanggup merosakkan Eza. Eza menjelaskan, dia reda dan sudah memaafkan semua orang, dia juga sering datang melawat ibu saudaranya di kampung. Najmi menyatakan, Eza seorang wanita baik. Najmi mengaku hatinya sudah lama beralih kepada Dewi sejak mereka berkahwin. Najmi keliru sayang pada seorang adik dan seorang istri. Eza menjelaskan, dia tahu Najmi mencarinya selama ini bukan karena masih mencintainya. Dia tahu Najmi cuma ingin menunaikan impian maksud dan arwah ibunya untuk menjaganya. Ketika Najmi mengaku masih sayang dan sukar lupakan Dewi, Eza menasihati Najmi untuk pujuk Dewi. Mungkin masih ada peluang kedua untuk mereka bersatu dalam sebuah ikatan perkawinan. Najmi berterima kasih atas nasihat Eza. Najmi menyatakan dia sayangkan Eza sebagai seorang adik, dan mengenai hal tujuh hubungannya dengan Dewi, Najmi akan serahkan semuanya pada Tuhan. Di bilik pejabat, Dewi menonton siaran langsung bekas suaminya mengenai ilmu keibubapaan dan penyesalan suaminya mengenai Kisya. Dewi terharu dengan kata-kata bekas suaminya yang sanggup korbankan nyawa sendiri untuk dia dan Kisya. Dewi terkejut Najmi muncul depan rumah keluarganya. Riak wajah Dewi macam masih tidak boleh berdepan dengan Najmi, dan ketika Najmi menyuarakan hasrat mau bertemu dengan Kisya, dia terlalu rindukan anaknya. Dewi tidak menghalang tetapi sempat berpesan untuk minta Najmi bersedia. Dewi menegaskan, Kisya masih terlalu takut dan masih tidak dapat lupakan perbuatan Najmi padanya, dan ketika Dewi muncul bersama Kisya, Kisya masih tidak mampu berdepan dengan Najmi.
nampak jelas Kisha masih trauma dan takut berdepan dengan ayah kandungnya. Abdul muncul dan mendapatkan Kisha. Kisha nampak sangat selesa di samping Abdul. Kisha terus berlari mendapatkan Abdul. Najmi sempat menyapa keluarga mentuanya sebelum minta diri. Najmi merasa harapan untuk disatukan dengan keluarga mentuanya tipis. Kedatangannya tidak dialu-alukan, tetapi sebenarnya itu hanya perasaan Najmi. Keluarga sudah memaafkan Najmi, cuma itulah Kisha masih takut dengan Najmi. Dewi memandang dari kejauhan. Abdul melayan karena Kisha. Dia luar rasa kagum Abdul mudah rapat dengan anaknya, tidak seperti Najmi. Datin Seli menjelaskan, kanak-kanak mudah menerima jika seseorang memberi pengaruh positif. Dia mahu Dewi memberi masa pada Kisha untuk terima Najmi. Dato Syah dan Dewi, mereka saling mengucapkan terima kasih. Dewi ucap terima kasih karena orang tuanya sanggup menjaga Kisha, dan Dato Syah gembira Kisha di sisi mereka. Banyak perubahan dalam dirinya dan Datin Seli selepas Kisha hadir dalam keluarga. Dato Syah juga memberitahu, mereka akan mengajak Kisha ke masjid. Mereka mahu mendengar ceramah agama dari Najmi. Dato Syah sengaja membawa cucunya, dengan harapan rasa rindu Najmi akan terubat jika memandang anaknya. Di luar masjid, selesai menyampaikan ceramah, Najmi sempat berbual bersama mentuanya. Ayah mentunya memuji ceramah yang Najmi sampaikan, dia sangat suka topik yang disampaikan. Najmi juga berkongsi perkembangan diri, dia sudah mendaftarkan diri di sebuah universiti, dia akan sambung belajar untuk mengembangkan kerjaya. Keluarga mentua memuji keputusan yang Najmi ambil. Kisha masih tidak mahu mendekati ayahnya, jelas terpancar di wajah anak itu, dia masih sangat takut pada Najmi. Datin Seli mengambil kesempatan itu menjemput Najmi menghadiri majelis hari jadi Kisha. Najmi terkedu, dia minta maaf pada Kisha. Najmi terlupa tarikh penting anaknya. Dato Syah masih tidak sadar, setiap pergerakan mereka masih diekori Romi. Dewi dan Kisha berbual. Kisha minta hadiah patung comel sempena hari jadinya nanti. Dewi mengirimkan message pada bekas suaminya. Kebetulan ketika itu Najmi sedang bingung hadiah apakah yang sesuai diberikan pada anaknya. Message Dewi memberikan ide kepadanya. Najmi telah memilih satu patung comel berwarna biru dan dibawa menghadiri majelis hari jadi anaknya. Najmi berusaha mengambil hati Kisha dan akhirnya Kisha mampu menerima dan memaafkan Najmi. Sebagai ayah, Najmi berjanji pada anaknya, dia berjanji tidak akan marah dan akan sayang Kisha selamanya. Keluarga terharu memandang Kisha dan Najmi yang saling berpelukan. Sebelum minta diri, Najmi berjanji akan membawa es krim untuk diberikan pada Kisha malam nanti. Di tepi jalan, keluarga sibuk berbual, dan Romi mengambil peluang mendapatkan Kisha. Dia mahu Dato Syah berikan uang tebusan jika mahu Kisha selamat. Najmi menunaikan janji akan melindungi anaknya walaupun terpaksa korbankan nyawa. Najmi berdepan dengan Romi dan Abdul ikut membantu. Nasib Najmi agak kurang baik. Pisau terkena di perut Najmi. Dewi dan Kisha menangis meraung menatap Najmi yang sedang kesakitan. Najmi berjaya diselamatkan, dia dimasukkan ke hospital, dan sepanjang berada di hospital, Dewi dan Kisha hari-hari datang melawat lelaki itu. Najmi salah faham, dia beranggapan Dewi rutin melawatnya di hospital karena mahu berikan peluang kedua. Najmi anggap Dewi sudi terimanya semula. Ketika Najmi minta diberikan peluang kedua, Dewi menolak dan kehadirannya di situ ialah untuk berbuat baik kepada Najmi sebagai penyelamat anaknya. Dewi menegaskan, dia sudah memaafkan semua kesilapan Najmi, namun dia tidak mungkin kembali menjadi istri. Mereka boleh kekalkan hubungan sebagai sahabat, lagipun Najmi ialah ayah kandung Kisha. Najmi tidak mampu berkata-kata, dia hanya memandang Dewi melangkah keluar dari bilik kuat. Drama berakhir dengan perpisahan yang menyakitkan.